Jangan-jangan kita kena jahat. Ah, kan. Hello, assalamualaikum guys. Bersama dengan saya Sarah Ismail. Okay, so hari tu kita dah buat reaction untuk Nami. My on. Hello Nami. So kali ni masih lagi bersama dengan Nami sebab apa dia? Tanya sebab apa sahaja. Minggu lepas, Oji kata video dia membosankan. Persembahan dia membosankan ya, minggu lepas. Daripada Nyak Daud. So, kita tak buat kan dah lama juga. Sebenarnya kita buat sekali je pun Nami. Awal-awal itu. So, sekarang kita tengok minggu ni dia membosankan lagi ke tidak? Okey ke tidak? Macam mana? Tapi Sarah tak tengok minggu lepas performance kan? Tapi kita berdasarkan apa kita nampak hari ni lah. Macam biasa. So, apa itu? Lagu Bad Romance. Lady Gaga. Lady Gaga. Ni mesti something yang best ni kan? Apa yang dia akan buat kan? Let's go guys. Member ambil octave higher weh. That's your bad romance. Okey, aku tak tahulah kalau kau nak keluarkan statement aku ataupun tak. Lagu ni karakter. Jangan nyanyi macam pundan, dek. No, tak boleh, tak boleh. Lagu ni tak boleh baik. Memang tak boleh baik, langsung tak boleh baik. Menyanyi dengan karakter yang jahat. Nyanyian kita kena jahat. No. Tak ada apa-apa. Malas-malas macam orang ambil dadah sikit. Ada attitude sikit lah. Ada attitude sikit. Mengantuk-ngantuk sikit. Dia tak boleh baik. Dia tak boleh clean. Tak boleh, tak boleh. Baju dah mantap, dek. Kan? Masa drum tu pun kau dah bagi macam korek karakter kau. Tapi bila menyanyi, alah! Gitu kan? Tak apalah, mungkin tengah warm up lah kot. Okay, let's go lah. Depan sikit, depan sikit. I want your drama, the touch of your hand. I want your drama. Tu dengan baju Melayu sikit lah. And you know that I need you. I want your bad romance. I want your love and I want your revenge. You will be the right of bad romance. I want your love and all your love is revenge. You will be the right of bad romance. Aku rasa sebab diction juga kot. Dia orang apa? Miss Milan. Diction. Okay, let's talk about diction. Diction, kejelasan, memberi kesan kepada apa yang kita sebut. And then kita ada juga accent. Accent kita ni kena macam orang putih dek. Walaupun kalau kita yang tak pandai berbahasa Inggeris contoh kan. Tapi kita bila kita menyanyi lagu orang putih ni dek, kita kena action sikit lah. Action kau adalah orang putih. Ai gitu kan. Supaya ia dapat melengkapkan lagu itu, melengkapkan bahasa itu kan. Sama juga kalau kita nyanyi lagu Inggeris kan. English song. Love is for the way you look, the way kan. The way kan. Kita tak the way, the way, the way you look at me, me. Tak me, me, me kan. So sama juga dia melengkapkan bahasa tersebut. So diction is very important jika anda pilih untuk menggunakan bahasa yang luar daripada bahasa ibunda anda, okey? Jangan ever takut dengan
nak buat kepelbagaian sound. Kalau I think this is the best time untuk I bagi contoh terbaik daripada Puteri tadi tu. Puteri dekat tempat-tempat tu dia tak takut pun nak mengeksplorasi ke mana-mana voice dia. Kan? Ni macam takut ni, takut sangat kan. So jangan takut. Kemahiran kita datang daripada apa yang kita dengar. So kalau anda suka lagu-lagu sebegini dan terutama apabila dia pertandingkan, banyakkan reference lagu-lagu barat untuk kembangkan lagi idea kita. Kerana kita ni duduk dalam Asia, bila dalam Asia tu itulah lagunya kena. Tapi bila kita try lagu luar daripada Asia, kita akan jadi terkejut kan. Mungkin jarang mendengar, mungkin selalu mendengar lagu-lagu barat tapi jarang untuk dinyanyikan. Mungkinlah itulah sebab-sebab dia mungkin. Puteri tu, Puteri Aryani, American Got Talent. Boleh tengok video kat atas, boleh klik kat atas. Sebab Sarah react video tu tadi. Tiba-tiba Sarah sebut Puteri, mana orang tak perasan. Jangan takut. Kan? Just go for it. If you choose this song, just go for it. I rasa you kena cari karakter your voice yang lain daripada sedia ada. I don't want to meet you. I don't want to blah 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 blah. Maybe boleh jantan yang bullkan sikit that sound. I don't want to meet you. I don't want to take you. But that bad romance. Kan? Cari itu. Janganlah kau gunakan je kau apa yang sedia ada tu. Ada petepet kan. Cari. Boleh je digunakan dekat bahagian sini. Kalau tidak, sound you daripada awal sampai habis, tak, dia akan jadi mendata sahaja kan. Jadi macam explore lagi your voice. Cari. Tariannya tu shout sikit lah. I want your love and I want your revenge. I want your love. I don't wanna be friends. Devil of amour. Range of the divine. Devil of amour. I don't wanna be friends. I don't wanna be friends. I don't wanna be friends. What's up and wrong, man? Is repeating. Change. Sampai ke sini sama saja. Adalah kepada penari. Bila penari kat empat ekor tadi kat depan tu,
Patutlah ada seorang penari favorite aku. Namanya siapa aku lupa? Mahani. Hani, Hani. Mahani kan? Hani, Hani. Ha. Janganlah bagi nama penuh. Mahani is Hani, my favorite glamour dancer in Aswara. Hello Mahani, how are you? Okay. Satu je saya sebelum. Kefahaman. Jajak Sarah, ya. Komen awak yang awal-awal cakap pasal kata awal-awal tu, suara tu kan sama dengan Acis lah. Kenapa? Cakap apa? Tadi yang awal, tadi komen tadi kan. Itu sama dengan Acis. Ya ke? Acis komen benda yang sama. Tapi lepas tu dia berubah kan? Dia lambat, dia lambat. Ada je. Dia ada je put that element yang sepatutnya lah. Cara nyanyian that karakteristik yang perlu ada. Okay. So jangan on off, on off. Decide. You dah start tu, you dah sebenarnya dah decide. Bukan you berfikir lagi tau. Decide, decide terus. Okay. Nami, I rasa Nami ni ada mampu membuat mampu membuat. Cuma ada barang. Masih takut. Tiba, ada masih barang. Masih takut. I rasa ada lagi benda. Come to me lah. Come to me, sayang, sayang, sayang. Hai, kita offer diri. Risau. Dia cakap benda yang sama. Dia kata dia buat yang sebaik tapi tak adalah nak bagi semua sebab dia lagi 4 minggu, 5 minggu lagi kan. Kau dah bagi semua kan, dia tak tahu nak pergi mana dah. Eh no, janganlah letak macam tu. Sampai nanti tersingkir pula, lagi susah kan. No, put daripada awal lah. Sebab bila lagu-lagu lain, benda lain pula kau buat. Dan kau make it lah perfect every each of performance. Mana boleh simpan-simpan macam tu. Kalau simpan kenapa kau beraya nari ni? Kan? So, jangan. But do the best. I rasa pertandingan yang memang orang itu membuat paling terbaik setiap minggu adalah Aida Jebat. Setiap minggu dia bagi. Setiap minggu without fail. Masa kan? Dekat Family Duo. Family Duo, kan? So, I rasa dia belanja. Dia belanja. Bukan belanja nyanyi. Dia berbelanja. Kalau aku tutup performance Aida Jebat, tapi aku nampak quality vocal dia yang every week, dia work for it. Kita bergantunglah pada bajet kita ni. Member pula kaya, tak apa. Duta apa? Macam-macam duta Watson ni. Bila Watson sponsor aku pun tak tahulah. Mak sebut Watson tu berapa kali ni. Okay? Alright guys, so what say you? Okay? Untuk Nami, jangan takut. Itu je. I cakap, jangan takut. Do your best in every your performance. Kita tunggu. So right? Potensi nak jadi juara tu ada lah? Ada potensi jadi juara ni. Boleh lah kan? Sebab aku mana tengok lain-lain ni. Yang nombor satu itu kan awak suka. Nombor satu. Yang first yang kita lihat tu kan awak suka. Suka betul. Memang suara dia sedap. Kenapa dia tak nombor satu minggu tu? Dia bukan nombor satu ke? Minggu tu dia bukan nombor satu. Yang video lama tu dia bukan nombor satu. Alright guys, what say you? Okay. Penting kita berkarakteristik di dalam lagu yang kidalah kita yang pilih. Kan? Alright. So komen banyak-banyak dekat bawah. Like FN Bar channel dan juga subscribe. So how to sing dengan nyanyian yang berkarakter. Boleh masuk kelas vokal saya, vokal kelas by Sarah Ismail di Instagram, TikTok dan juga Facebook guys. Thank you very much.